Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita masak. Rebus telur dulu ya. Kalau tak nak kulit dia pecah tu, letaklah sedikit cuka dan garam. Ini apa nak gaul ayam dengan tepung. Ini nak goreng ayam. Telur ni dah dikupas, digoreng pula ya. 5 sudu makan cili kisar ya. Ini ada bawang besar 2 biji, bawang putih 3 biji. Serai 1 batang, halia 1/2 inci, air asam jawa. Ini jintan manis, jintan putih, serbuk ketumbar. Ada belacan lah. Ada sos tiram, sos cili. Jomlah kita kisar bawang tadi tu ya, halia semua tu. Kisar halus. Sambil opa kisar tu, opa goreng ayam dulu ya. Ayam goreng ni hari-hari ada. Si kecil tu kan kalau bangun mesti cari ayam. Nasi tak makan. Ayam je. Ayam pun dah masak ya. Lepas ni bolehlah kita masak telur tu. Panaskan minyak dulu ya. Lepas tu masukkan bahan kisar tadi. Dimasak hingga sedikit kering ya. Nak hilangkan bau mentah semua tu. Dah nampak kering sedikit ya. Boleh masukkan cili kisar tu ya. Masukkan air yang lebih bekas cili tadi tu ya. Biarkan dia pecah minyak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah 2 hari dah tak apa tak buat video ya. Apa khabar sahabat semua? Para sahabat semua sihat selalu, dimurahkan rezeki. Amin amin amin. Jom kita tengok. Hari ni apa masak? Telur saja, telur sambal. Nampak dah pecah minyak ya. Tunggu sikit lagi bagi kering sikit lagi. Dah nampak kering sedikit ya. Boleh masukkan semua bahan tu. Belacan, serbuk ketumbar, jintan manis, jintan putih ya. Air asam jawa ya. Tapi janganlah banyak sangat asam jawa tu. Nanti masam tak sedap pula sambal tu kan. Masukkanlah sos cili tu agak-agak 3 sudu makan ya. Sos tiram tu 2 sudu makan. Biar mendidih, masukkan air untuk kuah ya. Bolehlah dirasa sebab tadi dah letak sos tiram dengan sos cili kan. Letak sebut perasa, garam, gula ikut manis masing-masing ya. Masukkanlah telur yang dah siap tadi ya, digoreng. Kalau tak nak digoreng pun tak apa, rebus saja. Tadi opah tak tunjuk daun bawang. Opah terlupa. Kalau ada daun bawang masukkan, kalau tak ada tak payah. Nak masuk cili potong pun boleh juga. Dah pun siap, boleh dihidangkan. Jomlah kita makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kita makan.
Okey, sampai di sini dulu ya. Untuk lain video. Okey, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.